Hari ini kita akan belajar tentang selesaikan persamaan linear serentak dengan kaedah penggantian. Dan sebelum ni kamu belajar tentang kaedah penghapusan. Okey. Jadi untuk kaedah penggantian, di sini ada dua persamaan. Okey, X tolak 3Y sama dengan 7 merupakan persamaan yang pertama. Dan dari sini saya boleh buat perubahan, iaitu saya pindahkan 3Y ini ke sebelah. Jadi saya dapat X sama dengan 7 tambah 3Y. Okey, ini kita jadikan dia persamaan pertama. Seterusnya kita gantikan X ini masuk ke persamaan yang kedua. Okey, persamaan yang kedua ini 5X. Yang tempat X ini kita letak kurungan. Dan apa yang kita masukkan dalam kurungan ialah X ini, iaitu 7 tambah 3Y. Okey, jadi kita ganti masuk tempat X ini dengan 7 tambah 3Y. Okey, lepas 5X. Okey, 5X tambah, jadi kita tulis tambah lah 2Y. Sama dengan 1. Okey, jadi kamu nampak persamaan ini, dia dalam satu pemboleh ubah sahaja. Yang tadi, kalau yang atas ini, dia ada dua pemboleh ubah. Selepas kita ganti X ini masuk ke dalam persamaan, sekarang persamaan yang baru ini sudah jadi satu pemboleh ubah sahaja. Yang kurungan ini maksudnya darab. Jadi kita darab masuk nombor ini. 5 darab 7, 35. Lepas tu tambah 5 darab 3Y. 5 darab 3, 15. Lepas tu letak saja huruf Y. Okey, yang tambah 2Y ni kita tulis saja tambah 2Y sama dengan 1. Lepas tu, sebutan yang serupa kita boleh tambah. 15Y tambah 2Y sama dengan 17Y. Nombor yang tak ada Y, yang nombor ini kita pindah ke sebelah. Jadi sama dengan 1 tolak 35. Jadi 17Y sama dengan negatif 34 dan Y sama dengan negatif 34 bahagi dengan 17. Sebab 17Y ni maksudnya 17 darab Y. Jadi Y sama dengan negatif 2. Selepas kita dapat nilai Y, jangan lupa persamaan ini ada nilai X dan Y. Sebab kalau kamu tengok persamaan yang ini, ada X, ada Y. Jadi kita perlu cari nilai X lagi. Jadi bagaimana kita cari nilai X? Kita guna persamaan yang pertama. X adalah sama dengan 7 tambah 3Y. Okey, yang ini. Jadi 7 tambah 3. Nilai Y yang kita dapat tadi ialah negatif 2. Jadi tempat Y ini kita ganti dengan kurungan masuk nombor negatif 2. Okey, jadi kita darablah 3 darab negatif 2 dapat negatif 6. Jadi 7 tambah negatif 6 jawapannya 1. Jadi sekarang kita sudah dapat nilai X dan nilai Y. Contoh yang kedua, kita tengok soalan ini. Y sama dengan 3X tambah 1. Di sini memang Y sendiri di sebelah. Jadi kita tak perlu pindah apa-apa huruf ke nombor ke, tidak perlu. Okey, kita ganti Y ini masuk ke dalam persamaan yang kedua. Persamaan yang kedua ialah X tambah 2Y. Okey, nampak Y ini dengan Y ini kita ganti. Apa yang ganti masuk? Okey, Y di atas ni sama dengan 3X tambah 1. Jadi di sini kita ganti 3X tambah 1. Okey, sama dengan 16. Lepas tu yang kurungan ini kita kembang. 2 darab 3, 6X. 2 darab 1, 2. Okey, sebutan yang serupa kita tambah. Yang ini ialah 1X. Jadi 1X tambah 6X sama dengan 7X. Yang tambah 2 ini dia tak ada X. Jadi kita pindahkan dia ke sebelah kanan. Okey, tambah 2 pindah akan dapat tolak 2. Jadi 7X sama dengan 14. Dan X sama dengan 14 bahagi 7. Ini sudah biasa kamu tengoklah. Kalau 7X maksudnya 7 darab X. Jadi X sama dengan 2. Selepas kita dapat nilai X, jangan lupa kita ada nilai Y lagi. Okey, nilai Y kita guna persamaan yang pertama. Y sama dengan 3X tambah 1.
Okay, 3. Sekarang nilai yang ada ialah nilai X. Kita ganti X ini dengan 2. Okey, tak payah tulis huruf X. Kita terus ganti X ini dengan 2. 3 darab 2, 6. 6 tambah 1. Jadi Y sama dengan 7. Seterusnya kita tengok contoh ini pula. Persamaan yang pertama ini 4X tambah 3Y sama dengan 8. Okey, persamaan yang kedua ni nampak lebih ringkas sebab perkali bagi X ini ialah 1. Jadi kita buat perubahan pada persamaan yang kedua. Okey, kita mau X sendiri. Okey, jadi X, kita pindah 3Y ini ke sebelah. Tolak 3Y pindah ke sebelah akan jadi tambah 3Y. Okey, jadi kita dapat persamaan yang baru ini. X sama dengan 2 tambah 3Y. Okey, X ialah ini. Jadi di sini persamaan yang pertama ini, tempat X kita mau ganti masuk 2 tambah 3Y. Okey, jadi 4, tempat X ini kita masuk 2 tambah 3Y. Lepas tu tambah 3Y sama dengan 8. Okey, ingat kalau kamu tukar persamaan ini dari persamaan yang kedua, jangan kamu ganti X ini masuk balik ke persamaan kedua. Tidak boleh. Kita perlu ganti ke persamaan yang satu lagi. Okey. Seterusnya yang kurungan ini kita darab. 4 darab 2, 8. 4 darab 3, 12. Y. Jangan lupa huruf Y. Tambah 3Y sama dengan 8. Okey, jadi yang langkah seterusnya senang saja. Kita tambah sebutan yang serupa. 12Y tambah 3Y dapat 15Y. Okey, yang 8 ini yang tak ada Y kita pindah ke sebelah. Sini positif. Kalau positif pindah ke sebelah akan dapat negatif. Jadi tolak 8. 8 tolak 8 kosong. Kosong bahagi 15 kosong juga. Okey, jadi kita sudah dapat nilai Y. Okey, jadi kita perlu cari lagi nilai X. Kita cari dari sini. Sebab ini dia sudah ungkapkan X di sebelah saja. 2 tambah 3, Y. Y sama dengan kosong. 3 darab kosong, kosong. Jadi X sama dengan 2. Kita tengok contoh ini lagi. Jangan takut dengan pecahan. Okey, sebenarnya sama saja. Dari persamaan yang pertama, saya boleh ungkapkan Q sebab dia sendiri. Tak, perkalinya ialah 1. Okey, kalau saya mau ungkapkan Q, maksudnya yang 1/3 ni perlu pindahlah ke sebelah. Jadi 4 tulis dulu, yang pindah tulis di belakang. Yang di sini positif, jadi selepas pindah dia akan jadi tolak. Okey, jadi kita dapat Q sama dengan 4 tolak 1/3 P. Dan kita ganti masuk Q ini ke dalam persamaan yang kedua. Tetapi kalau kamu tengok ini ada pecahan macam tak cantik lah. Jadi saya buat perubahan terhadap persamaan kedua dulu. Yang 4 ni saya darab ke sebelah. Jadi dari persamaan yang kedua, P tolak Q sama dengan 2 darab 4. Jadi P tolak Q sama dengan 8. Okey, sekarang di sini masih ada 2 huruf. Okey, tak boleh kita selesaikan. Jadi kita perlu ganti Q ini. Tempat Q ini kita perlu ganti dengan ini. Okey, kita ganti Q dengan 4 tolak 1/3 P. Sama dengan 8. Okey, nampak tempat Q ini kita ganti dengan 4 tolak 1/3 P. Okey, dan di sini sebab ada negatif, kita perlu sangat berhati-hati. Negatif darab 4. Jadi negatif 4. Lepas tu negatif darab negatif 1/3 P. Negatif darab negatif akan jadi positif. Itulah saya cakap perlu berhati-hati. Okey, negatif ini darab negatif ini jadi positif. Seterusnya kita tambah sebutan yang serupa. Sebutan yang serupa di sini ialah P dengan 1/3 P. P maksudnya 1P. Jadi kamu tekan kalkulator. 1 tambah 1/3. Jadi 4/3 kan? 4/3 P. Okey, tulis begini. 4P/3. Sama dengan 8. Yang tolak 4 ini, yang tak ada P, buang ke sebelah. Jadi
tambah 4. Okey, pastikan kamu tukar simbol lah. Sebab sini tolak. Apabila pindah jadi tambah. Okey, jadi 4P per 3 sama dengan 12. Kita perlu sambung ke sini. Okey, pindah dulu 3 ini ke sebelah. Jadi 12 darab 3, 36. Okey, dan langkah seterusnya P sama dengan 36 bahagi 4. Sebab sini 4P ialah 4 darab P. Jadi dapat sudah nilai P, iaitu P sama dengan 9. Wow, panjang. Tapi belum siap lagi. Sebab kita perlu cari nilai Q lagi. Okey, ingat. Di sini kita perlu cari Q. Kita guna yang ini. Q sama dengan 4 tolak 1 per 3 P. Okey, jadi 4 tolak 1 per 3. Tempat P ganti dengan 9. Okey, 1 per 3 darab 9. Jawapannya 3. Jadi 4 tolak 3 dapat 1. Okey, baru selesai. Ada nilai P, ada nilai Q.